saya. Sekarang kita tahu kalau kau luar nyanyi tadi tu tak? Acik ni naik blue warmer tadi tahu. Awak tak naik blue warmer tadi? Saya sebenarnya simpan untuk nanti, untuk live. Tu tadi praktis tu simpan. Simpan nanti dulu. akan jadi Kita, wow lagi. Ini baru sesi suai kenal dengan musician. Baru susah kenal dengan dia ke? Kita kenal tapi kita pun tahu Ara punya kelebihan dahsyat macam mana. Kita pun salah seorang artis zaman sekarang yang kita nampak pun. Saya nampak Ara potensi besar. Cik up. Tas kali ni agak susah sikit. Susah ke nak buat lagu tu tadi? Lagu Ara Jahari Racun Hati, saya rasa dia punya feel tu untuk saya kena lain dia lain sikit lah dia punya melodi. Awak buat sama juga macam Azlan ke? Lagu tu sebenarnya lagu tu pun dah ada feel yang tersendiri. So Ara just into lagu and insyaAllah lah. Kita pun takut nanya lagu tu tinggi sangat. Kau kena duet tau. Tak tahu lagu apa yang sesuai dengan sebab mungkin ada Ayam dan Lopeh ke. Ayam dan Lopeh. Dalam ni ada. Bagi Ara lah boleh. Rahim. Ara pilih seorang je lah kan. Jadi kau orang kena. Boleh Ara pilih? Boleh. Terima je lah ya. Sebab dia selalunya akan dapatkan lagu-lagu yang relax sikit. Ini tak relax. Ini tak relax. Ini tak relax. Selamat. Kita cuba. Suria Duo X ni kena ada Proto J. Dia akan cover juga nyanyi dengan korang ni. Kau nak jadi Proto J tu suara cuma hanya kau agaknya. Ara Boleh rockers lah kalau boleh rockers. Umur kilo emas ke? Wah tak juga. Boleh. Kita nak yang boleh style umur 20-an. Good luck Lan dengan Ara. Lepas ni kita jangan tunggu buang masa lagi. Kita nak dengar lagu Nur Nilam Sari ni. Jom di Suria Duo X. Pinjam sinarmu Nur Nilam Sari, buatku merempuhi malam. Kabus berlabuh bagaikan awan, mengaburi penglihatan, mengekat maksud di sempadan. Redup yang ku pasangkan angan, sekadar berhasrat berlindung dalam lena. Pejamkan mata untuk ku lupakan sengsara. Betapa kerdipan melaraskan jiwa, menyusup ke arah asalku. Senyumanmu satu aziman, buat diriku yang hina manusia terpinggir melara. Tak pernah kenal arti bahagia, namun ku masih
tak kenal arti bahagia.